Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini 22 April 2020. Saya bawa Uzma ke Pusat Saringan COVID-19 drive-thru di Dewan Suara Kota Samarahan, Sarawak. Okay. Cerita dia macam ni. Sebenarnya saya dapat call daripada pihak hospital ataupun pihak klinik kesihatan Kota Samarahan bahawa terdapat seorang ustazah daripada sekolah Uzma iaitu Ibnu Khaldun telah disahkan positif COVID-19. So dengan secara tidak langsung diorang pun terpanggil lah untuk menjalani saringan COVID-19 19 secara inilah secara penuh lalu di Kota Samarahan ni. So semalam saya dapat call daripada pihak hospital ataupun pihak doktor untuk buat appointment pada pagi inilah. So saya pergi untuk buat rawatan ataupun buat saringan. Okay, sebenarnya ramai dah rakan-rakan kelas dia dah buat lah. So kita buat, kita bagi apa nama, kerjasama dengan pihak klinik kesihatan untuk buat saringan pada pagi ni. Barang besar je, barang besar. Kita sign dengan nombor telefon lepas check nombor. Sampel daripada hidung dulu dan kita ambil daripada tekak lah. Okay, so relax ke Zek kat panang depan lah. Ya, depan dulu sudah. Cuba dong nak gila. Biasa aja, biasa aja. Biasa. Boleh dek? Sebelah lagi ah. Okey dah. Okey, ambil tekak pula ah. Ha? So, kita panas dah tu. Panas doktor. Sebut ah. Apa sini? Okey, sebut ah. Sebut ah. Ah, relax jangan lidah tak sebut ah. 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 Sebelah dik. Okey dik. Ya. Ha. Okey. Boleh. Panas dah tak? Ha? Okey, panas dah. Panas doktor. Okey. Sekali lagi dik sebut ah. Sebut ah. Ah. Relax tak lidah tak? Jangan lawan. Sebut ah. Okey. So, ayah dah masa 3 hari. Maksud dalam telefon maksudnya resultnya negatif lah. 3 hari. Dalam telefon ataupun ada ambulan ambil maksudnya positif lah. Okey. Drop it.